Untuk makluman juga, pusat khidmat saya PD06 Tanjung Manis pada sejak 2 hari lepas telah memberi sumbangan berupa bahan makanan asas kepada seluruh KIR, semua KIR di seluruh kawasan Parlimen P206 Tanjung Manis berjumlah lebih kurang 9,300 KIR. Bermakna di setiap rumah panjang, di setiap kampung, di setiap kawasan bandar seperti Sarike dan Bintango, sebahagian yang berada di kawasan Parlimen P206 akan menerima sumbangan bantuan makanan yang akan diberikan dalam proses pengagihan sekarang ini. Jadi sudah 2 hari lepas sudah berjalan, dan pada hari ini di kawasan Bintango petang tadi, di kawasan Sungai Sian di seberang, dan besok kita akan pergi ke kawasan Pulau Bruit dan lusa di kawasan Tanjung Manis, dan pada hari Jumaat hari terakhir kita akan mengagih di rumah panjang di sepanjang sungai yang tidak ada hubungan darat. Jadi bantuan ini sebenarnya adalah untuk meringankan sedikit beban keluarga kita yang masih lagi terkesan disebabkan COVID-19, akan dapat meringankan sedikit beban mereka supaya dapat sama-sama kata orang untuk menyambut bulan puasa yang akan datang, ataupun mungkin dapat juga untuk sampailah ke hari raya dan hari gawai nanti. Jadi sumbangan ini walaupun tidak banyak, tapi sekurang-kurangnya dapat meringankan sedikit beban mereka, dan saya harap mereka bersabarlah menunggu giliran mereka untuk menerima sumbangan daripada daripada kami. Sedang berjalan sekarang. Okay. Pengulu Haji Wahab Bin Kelugu mewakili penduduk Kampung Bruit mengucap terima kasih setinggi gunung kepada Yang Berhormat IR Haji Yusuf Haji Abdul Wahab, Ahli Parlimen P206, atas keprihatinan beliau menyumbangkan bantuan makanan kepada penduduk Kampung Bruit. Bantuan ini sedikit sebanyak meringankan beban penduduk kampung di sini. Sekali lagi saya mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat dan kepada semua sukarelawan yang terlibat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abang Hashim Abang Songlehi, pengulu kampung komuniti Melayu Kampung Melayu Bintango, ingin mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak yang diketuai oleh GPS, dan juga kepada YB kita, semua YB yang ada dalam kawasan kita yang begitu prihatin membantu penduduk-penduduk dengan bekalan makanan yang mencukupi. Setakat ini tiada yang kurang. Jadi saya berasa terharu dan ingin sekali lagi mengucapkan terima kasih.